Kan? Lama je. Nanya ini nak rasa dalam ladin. Oh, nak benar? Tak, mahal tak patut. RM10 tak? Harga dia. RM10 je. Juga kalau nak benar boleh. Yalah mahal. Dia kat untuk masak spaghetti pizza memang nak. Biasa gini. Tapi biasa. Tak ada laku kak. Dah. Tak pun nak makan orang ni. Ayu beli cari nak buat nak benih ha cili beli kononnya. Ha tengok kalau siapa nak bertanam boleh lah ambil kat ini. Masih biji. Ambil biji. Biji lah. Biji paling biji. Ada biji tak maksudnya. Ha? Ambil ni je bah biji je nak apa. Paling ni. Ni the king of yellow capsicum. Harga normal price $5. Ini dua ke? Lima. Ha? RM5 ke? Dua. Oh, dua. Bukan apa? Dia tanya pula bila nak masak. Beli kangkung buah hati pun. Beli kangkung. Ba, boleh ba? Mana tadi? Ba? Mana dia pilih tadi? Bapak boleh pasal tu ni? Sekejap ni. Mama nak saya nak pilih ni tak? Sebab dia bisa putih elok. Ini kotak ni. Ini kotak. Ini kotak. Nak try, nak try. Dia ada pilih. Ya, dapat yang tu je. Tak boleh. Okey.